Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera, bertemu kembali kita dalam rancangan You Equals to You TV. Dengan topik hari ini. Topik hari ini berkenaan dengan International Testing Week. Okay, so nama saya Patricia. Dan saya Ashraf. So hari ini kita ada dua tetamu jemputan yang sangat istimewa mewakili Majlis AIDS Malaysia. Saya Zahir. Saya Ega, hai. Korang jangan pelik pula, diorang memang sopan macam ni. Sopan. Okay, so hari ini kita ada boleh beberapa soalan. Beberapa soalan. So boleh cerita tak tentang International Testing Week? So, International Testing Week ataupun Minggu Ujian Saringan. Minggu Ujian Saringan Antarabangsa. Antarabangsa yang akan berlangsung 23 hingga 29 November 2020 ini. Okay. So, dia bertujuan untuk menggalakkan orang untuk datang buat ujian saringan. Ujian saringan, so diorang nak buat ujian saringan ni, ujian saringan apa? So, sekarang ni orang ramai cerita pasal COVID-19 kan. Yes. Tapi kita juga kena fikir ada macam-macam lagi ujian saringan, dan antaranya ujian saringan yang kita nak menggalakkan orang ambil adalah ujian saringan HIV, ujian saringan hepatitis C, STI, hepatitis B. So kat mana diorang nak buat ujian-ujian saringan ni? So dekat Malaysia ni kita sangat bertuah sebenarnya. Kita ada akses dan kemudahan untuk buat ujian saringan di klinik kesihatan kerajaan. Itu ia sangat mudah dan juga percuma juga. Bukan percuma lah, kena bayar sikit, tapi I think RM1 atau RM5. Oh, registration. Registration je lah. Berbayar jugalah. Sangat bayar lah, tapi murah lah sebenarnya. Dekat mana lagi boleh buat? Kita ada klinik kerajaan. Kalau you rasa tak comfortable dengan klinik kerajaan, you boleh cari klinik kerajaan yang mesra komuniti. Mesra komuniti, ataupun you boleh pergi swasta. Swasta pun kita ada klinik-klinik yang mesra komuniti atau memang betul-betul buat untuk STI. Okay, let's say orang kat luar tu tak tahu nama-nama klinik apa semua, kat mana dia orang nak cari? You boleh cari, sama ada you boleh type Google je. You boleh Google mesra klinik mesra komuniti, atau you boleh pergi mac.org.my dan you boleh cari senarai klinik-klinik di situ. Jenis-jenis testing yang lain ya, selain daripada pergi klinik, jumpa outreach worker kan, community semua tu outreach worker kan. So ada cara lain tak? Actually kita ada pelbagai pendekatan, atau kita ada pelbagai jenis ujian saringan yang you boleh lakukan. Salah satunya adalah yang biasa kita panggil VCT, Voluntary Counselling and Testing. That means you pergi ke klinik sendiri, you pergi ke klinik, sama ada you pergi sendiri walk in ataupun you pergi dengan NGO berteman. So you pergi ke klinik tu, nanti ada dapat counselling, lepas tu kita buat testing untuk HIV ataupun hepatitis C. So, kita ada juga community based testing. Community based testing ni tak perlu pergi klinik. You just panggil you just call our NGO, cari NGO kami dekat website mac.org.my. Lepas tu you call dorang, ataupun you call dorang, bertanya bilakah masa yang sesuai I boleh buat testing dengan you. So you pergi jumpalah outreach worker tu, maksudnya dia bagus testing. untuk orang yang risau akan kerahsiaan status apa semua. So bila dia berinteraksi dengan NGO, of course mesra community and also kerahsiaan terjaga. Ada tak lagi cara lain? Dan juga CBT dia bagus sebab you timing you. So dia tak seperti ikut timing klinik. So flexible timing. Dan tempat juga pun agak flexible. Yes. Ada tak selain daripada tu, untuk orang yang betul-betul nak menjaga kerahsiaan, risau, ada tak cara lain untuk buat test dan tahu status dia orang? So yang terbaru yang akan datang adalah HIV dan hepatitis C self-testing. I'm gonna stop you there. I'm gonna beralih kepada orang satu lagi ni daripada Majlis Malaysia. Okay, so Zahir, apa itu HIV self-testing? Oh, HIV self-testing. Hai, saya Zahir. Oh, dia make sure orang kenal dia. Korang ingat tak Zahir? HIV self-testing adalah bila mana korang boleh buat testing secara sendiri di tempat dan kawasan pilihan korang sendiri. Maksudnya tak kisahlah dekat mana-mana pun boleh buat. Pun tak apa. So kenapa kita kena buat HIV self-testing ni? We try to encourage people to do testing dan kita cuba memudahkan keadaan. So macam mana kita nak dapatkan? Okay, korang boleh dapatkan test kit ni semudah 1, 2, 3, 4 SDZ S1234 di website kita www.jom-test.com. Apa perbezaan kalau self-testing ni yang memudahkan compare dengan yang lain?
Okay, di website kita ada 2 produk setakat ni. So satu kita buat swab test. Swab test maksudnya dan guna air liur sahaja. Guna Mudah. air. Mudah je. Guna Very easy. First swab. So first swab, then kita ada finger prick. Oh, Okay. macam biasa. Finger prick yang guna Cocok lah. cucuk Cucuk. a bit of your Cucuk blood kat lah Cucuk kat mana? di jari. Oh, jari. Cari lah. Cucuk jari je. Saya cucuk tempat lain. Okay. Okay. Lepas tu ada dua option lah. Yes, So, sir. dia orang boleh pilih ke randomly Random. selected by Boleh pilih dia according to what's your preference lah. You nak guna swab boleh, you nak guna finger prick pun boleh. So kalau you takut air liur, you boleh guna cocok. Ada yang orang takut air liur? Ada. You takut guna darah, you takut tak tahu you tak tahu nak handle benda tu, then pergi the easiest one is swab test lah. So dekat situ memang ada lah cara-cara penggunaan dia. Ada. Ataupun bagi test kit kita tengok buat sendiri ke ada macam mana? Bila korang dah log into the website, you dah register, dah masuk details, kita akan send courier to your preferable address. Wow. Tak semestinya di rumah, di office, di rumah kawan ke. PO Box boleh? Boleh, di mana-mana pun boleh. Ya. So dalam postage tu kita akan bagi satu test kit, beberapa complimentary hadiah lah, mystery gift lah. Buat test dapat hadiah. Dapat test Korang dapat nak apa hadiah. lagi? Korang pergilah buat test. Hadiah dia sangat hadiah. misteri ya. Misteri. Sangat I limited. rasa tak misteri sangat lah. Ini ada. Ini confirm dapat. Ini apa? Ini tu. Ini apa? T-shirt. Ya. T-shirt. So kalau korang tengok t-shirt yang kita orang pakai hari ni, jom Limited test edition. semua ni, kalau korang register kan, register dekat website tu, dapatkan test kit korang akan dapat complimentary t-shirt sekali. Tapi Limited boleh pilih edition. ke? Boleh pilih, kita tengok lah. Kita tengok. Kita tengok. Stop. Boleh pilih tapi boleh tengok stok. Macam mana tu sih? Apa lagi yang dia akan dapat? Kita selain akan daripada bagi test juga kondom, tubes. So ada beberapa flyers juga, some manual juga untuk you guys guna benda ni. Manual tu ada dalam 4 bahasa Melayu, bahasa Inggeris, Mandarin dan juga Tamil. So orang-orang Malaysia kat luar sana, korang dah dengar kan begitu mudah Majlis AIDS Malaysia cuba untuk menggalakkan testing lagi banyak berlaku. Orang tahu status dah sampai 4 bahasa dia cater semua. So korang jangan lupa untuk ambil kesempatan ini untuk dapatkan test kit korang sendiri, self test semudah di rumah. Walau apa pun status korang, just keep in touch to Malaysia Council, You Equals to You juga. Kita akan try to supply you for more information and linkage to care. Maksudnya bila dah tahu status negatif ke positif ke, still ada continuation selepas tu dengan Malaysia AIDS Council. Ada support dari segi mental apa semua. Kita kena galakkan orang lagi untuk pergi jom test. Jom test. Jalan lagi. Jom test. So kami dah bagi pelbagai cara, option, pelbagai pilihan, try testing. Dan jangan lupa untuk buat test at least sekali every 6 months atau once tahun pergi buat test. Okay? Sebaik-baiknya 3 bulan. Baik-baiknya yes. Yang aktif tu sebaik-baiknya 3 bulan sekali. Yes. Yelah, macam kami dah buat test, anda bila lagi? Yes, bila lagi? Jom test. So korang kat luar sana jangan lupa tingkatkan testing, tahu status korang, at least korang ada informed decision setiap benda yang korang buat. So korang tahu status kesihatan korang apa semua. Betul. So akhir kata daripada kita orang, jangan lupa macam biasa follow kita orang dekat Twitter, Instagram dan Facebook, You Equals to You, dan juga jangan lupa pergi ke website Jom Test tadi, register untuk dapatkan kit korang di website kita www.jom-test.com. jom-test.com. Dan korang boleh juga upload gambar-gambar ataupun kata-kata semangat dekat social media bersempena dengan International Testing Week. Just hashtag International Testing Week. Betul tak Ika? Betul, boleh. International Atau hashtag Testing Jom Test Week. pun. Ataupun hashtag Jom Test untuk kita semarakkan lagi semangat untuk know your status. Semarakkan dia macam merdeka dah. Jumpa lagi dalam episod yang akan datang dengan You Equals to You TV dengan tajuk-tajuk yang lebih menarik pada episod yang akan datang. Bye! Bye.